dalam kitab Al-Mawah Isul Badi'ah menyebut rupa-rupanya muni adalah hamba dunia bukan hamba ku Apa ha, rakyat ni tuan-tuan rojok kita al-muhimah wal Isul badi'ah ni hak kurumi dia kok jawi tua pun anda juga dia ada dua kitab dalam ni. Kalau di Kelantan, di Terengganu selalu hamba baca kitab ni. Kitab depan dia ni kitab Al-Muhimmah. Iaitu himpunan hadis-hadis Nabi berkaitan dengan tugas dan tanggungjawab sebagai seorang isteri. Siapa dia nak jadi isteri solihah atau kitab rojokannya sebagai panduan, tengoklah kitab Al-Muhimmah dalam ini mengkhabarkan bagaimana ciri-ciri isteri yang solihah. Untuk ibu-ibu di belakang. Nabi kata gini dalam kitabnya. Nak cari lelaki yang soleh ramai. Nak cari lelaki yang soleh ramai. Tetapi nak cari seorang perempuan isteri yang solihah, soleh perempuan. Tom a ha. Nampak? Nak cari soalnya apa, apa? Dalam kitab ni kata, sebenarnya mu adalah hamba dunia. Kerana dalam fikiranmu memikirkan tentang kehidupan, kebendaan, harta dan sebagainya. Mu tak ada pun mikir waktu pagi, dini hari lagi, aku bangun, aku nak jemaah subuh mana? satu maharam baru ni sempena dengan maal hijrah masjid kampung Ambo di Pasir Putih, Kelantan mengadakan forum waktu subuh selalu dia buat kuliah subuh ni dia buat forum Ambo salah seorang daripada panel ni bersama dengan pegawai agama Kota Bahu Ustaz Fadli nama dia Amat tengok siapakah hari ni ulasan daripada Ustaz Fadli pegawai agama Khadi Kota Bharu Dia kata apa? Dia kata ada seorang ulama besar, ulama besar. Diminta supaya supaya bagi tausiah, bagi tazkirah, bagi kuliah, bagi ceramah. Tapi ulama besar tu kata gini. dia kata minta maaf lah. Saya tak sihat. InsyaAllah lain kalilah Orang ramah desok juga Ulama'-ulama' lain desok juga Kenapa? Kerana nak boleh jumpa dengan Tok Guru besar ni Ulama' besar ni bukan sini. Cerita pendeknya Dia pun gagah kan lah. Dia pun bagilah tausiah bagi tasuk Pasal awak kata tak apalah Tuk Guru Bagi sikit pun tak apa Sebagai mutiara kata Langsung dia kata apa dia dia kata, tahu dah kita semua. Kita meletakkan Allah di kaki. Kita meletakkan Allah di kaki. Dan jadi orang. Dan termasuk ulama'-ulama' lain juga. Macam mana ulama' besar ni kata begitu. Sedangkan kita ni baca kitab juga. Tak ada jumpa pun benda macam tu. Mengandung ketua ikut mengadu ketua aku, bagi tahu ketua aku ulama besar ni kata geng-geng kita popok kita ni letak Allah di kaki ketua aku kata eh panggap ni tak boleh sipar ni panggil dia ke istana langsung panggil ke istana ketua aku pun kata better terima aduan yang mengatakan bahawasanya mu kata Popok kita ni letak Tuhan kaki, tak Allah kaki. Ya Allah sungguh kata. Betul sungguh kata. Ulama ni kata betul tu aku. Patik kata begitu. Tuaiku kata apa maksudmu? Apa maksudmu? Langsung ulama usang ni kata apa? Dia kata tuanku pengaseth. Segala arahan suruhan Allah Segala hukum akam Allah Kita letak kaki Yang ada adalah kepala kita kebiar Allah Ta'ala suruh Kita berasa ragi kita buat Kita berasa malas Kita sepak tepi gitu Sebelum tidur, tidur lagi kita letak dah dalam kepala kita tentang urusan kita bukan urusan Allah. Pagi esok aku nak urus urusan-urusan kerja aku. Pagi esok aku nak uruskan urusan cari makan. Pagi esok aku nak pergi makan mana yang di viral dalam Facebook. Jauh da pun tak apa. Tak ada pun sekelumit dalam hati pagi besok aku nak semaya subuh di masjid mana. Tak ada pun dalam kepala kita pukul lima setengah pagi aku nak bertahajud. Tak ada dalam kepala kita pun dalam kepala kita, pilihan kita. Aku nak jadikan jadual hidup aku sebelum subuh aku nak baca Al Quran. Aku tidak meletakkan kakak ni. Tetapi aku meletakkan dalam kepala aku ialah cari makan, cari makan, cari makan. Nampak tuan-tuan? Ini satu contoh saja banyak lagi surahan dan larangan Allah. Padahal kalau ulama usah tu kata kita meletakkan urusan Allah, hukum akam Allah kaki. Sudah kedak kita. Sedangkan kita mengharapkan keberkatan hidup daripada Allah. Sedangkan kita seharian dalam urusan kerja kita, dalam keadaan Allah Ta'ala tidak reda, tidak perkenankan kita dengan kelakuan dan cara kita berfikir macam mana nak mengundang keberkatan rahmat daripada Allah Ta'ala sepatutnya omong suka saya ni musim-musimah dan omong suka tuan-tuan ni Biarlah kalau kawan-kawan kita atau sesiapa sahaja nak cari kita. Dia kata mudah ya nak cari siang-siang. -sian. mugi di masjid tu. mugi masjid tu. Mungi Zohor pun mugi Asar pun ada. Mungi Maghrib pun ada. Mungi Isa pun ada. Mungi Subuh pun ada. Mudah ya nak cari dia. mugi masjid tu. Orang nak pergi jalan rumah dia, tengok jam. Eh, tak boleh pergi, tahi ni ni. Tahi ni dia duduk di masjid. Orang nak cari kita, cari di masjid. Sudah tentulah satu gambaran positif pada orang itu. Padatlah dengan umur kita ni. ni bimizalik. Kalau orang nak cari kita, orang kata ke dia, mudahlah nak cari dia. Pergi ke warung tu. Pergi kedai restoran tu, dia ada semua. Zohor ada, Asar ada, maghrib ada. Eh, tutup dah warung tu. Eh, warung tutup, dia ada. Rasa-rasa tokek kedai tu dah mati dah rasanya. Hak mati tu tokek kedai, dia hidup. Agak-agak bagaimana agak tuan mana tuan Mudahlah. Mudah Ya? Bukan payah-payah saya. Dan kita bukan nak babik dada, kita baik, kita bagus, mari masjid. Jauh sekali. Sebab kita tahu kita banyak dosa kita main masjid. Sebab kita tahu kita banyak salah dan silap dengan Allah sebab itu kita main rumah dia. Kerana kita memohon kemaafan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab Allah Ta'ala kata kalau mun nak suruh aku ampun dosamu memari rumah dia. mau mari aku, aku akan ampunkan dosa aku akan gugur-gugurkan dosa mu teniak sahaja dalam hati nak mari dalam hati lah letak nak mari masjid nak pergi semaya jemuk nak mari dengan orang ngajak lintasan hati mu tak kubur kepala tu fama ya'mal misqa lazaratin khairan yar. Walaupun sebesar zahrah. Aku tukar pala dia. Aku gugur dosa dia. Mumpu mandi. Mandi. Orang rumah pun bertanya. Bang. Kenapa mandi bang? Ah masjid nak itu. Mau mandi kerana nak mari masjid, nak mari rumah aku. Sedar atau tidak, mau memuliakan aku mau membesarkan aku dan mengagungkan aku mau nak cucikan tubuh badanmu daripada najis daripada bau-bauan yang tidak enak sebab itu mau mandi memuliakan aku pasal mau nak mari ke istana aku aku tidak biarkan begitu saja muslimin muslimat setiap air yang mencucur untuk mandianmu itu aku akan gugurkan seberapa banyak sebanyak air mandianmu nampak tuan-tuan tapi pokokmu kata hukum sunat ya pokokmu ni kata bunyi sunat ya? sunat jah ya. Walhalnya mandian itu aku gugurkan bersama dengan dosa-dosa hebat kebetulan tuan-tuan mari masjid sudah mengambil wudhu, wudu sudah tu mengambil wudhu. wudu pula tadi mau mandi dah dengan sabun dengan sempo perlu cuci dah. tapi bapa mau ambil wudu lagi mau basuh muka mu sedangkan tadi mau basuh dengan sabun dah mau basuh kepala mu sedangkan tadi mu syampu dah Membasuh kakimu sedangkan tadi memeluh dah kakimu. Kenapa mau mengambil wuduk lagi? Mau mandi tadi, mau mencucikan tubuh badanmu dan mau mengambil wuduk itu mensucikan. Capur dua tu jadi cuci dan suci. Nampak? Mau mandi tadi, menyucikan tubuh badanmu zahiriah dan mau mengambil wudu mensucikan anggota dalamanmu itu mau di kepala supaya otakmu berfikiran kepalamu berfikir benda yang positif benda yang mendatangkan keredaan Allah bukan basuh sebagai basuh Sudah memandi, mandi, mu ambil wudhu. Waktu mengambil wudhu itu, aku gugurkan lagi dosa-dosamu bersama dengan air air titisan air wudhu. Mu pakai pakaian. Mu pilih pakaian yang cuci dan suci, cuci daripada najis dahir Suci daripada najis yang batin Muntah pakar kain curi Muntah pakar baju yang curi Kerana tahu semaya suh tapi pahala tak boleh Mencucikan, sucikan pakaianmu Mutahu tak? Setiap benang yang menutupi auratmu Kerana nak sujud dan rokok pada Dengan pakaian yang comel lote Aku haramkan setiap anggotamu Yang menutupi aurat itu Daripada dicilat api neraka Allah robbiya karing hebat Mupaka bau-bauan Hukum pekoh kata sunat ya Mumpu berasa sunat sahaja hadis balik sunat itu Aku akan datangkan malaikat Bila mu keluar daripada rumahmu Aku datangkan dua malaikat sebagai pengiring eskokmu. Dan malaikat suka pada wangi-wangian. Sebab itu aku tak berasa jauh. Walaupun berkilo-kilo aku boleh mari. berasa dekat. Kenapa? Kerana diiringi oleh malaikatku sebagai pengiring. Hebat datang, tak tuan-tuan? Mu tak terasa minyak kereta mu habis. Mu tak rasa malam yang gelap. Mu tak rasa kesujukan pagi, di hari, mari subuh. Kerana mu didatangi dengan eskort membawa mu ke rumah aku, ke istana aku. Bayangkan daripada sini nak Seremban. Ambil masa kurang lebih 45 minit atau setengah jam atau satu jam. Tapi bila kita turun masjid ni, eskort, trafik eskort kita. Petroka eskot kita. Kalau satu jam, jadi dua puluh minit je. Kalau setengah jam, jadi lima minit je. Kerana orang lain tepi belakang. Dan kita tidak berasa jauh. Lebih-lebih lagi, mu nak jadi tetamu aku dan aku datangkan eskot untuk mengiringimu. Kerana nawai itu nak mari rumah aku. Maka aku datangkan eskot. Sebab itu, tidak berasa penat. Mu tak berasa letih. Tetapi kalau lihat pada fizikalmu, semaya nak berdiri pun tak boleh nak jalan pun tak cekap mari masjid semaya tak kerusi rupa-rupanya dalam keadaan macam tu pun kerana kamu didatangi dengan dua eskot kamu sampai juga tetapi bila mu tidak demikian duduk sekiranya masjid kiri masjid, kanan masjid, belakang masjid, depan masjid walaupun tiga langkah mu tak akan sampai rumah aku mu akan berasa jauh Zahir nampak tubuh badanmu dekat dengan masjid tetapi hatimu jauh-jauh jauh daripada rumah. Nampak mesin Setiap langkah yang mau keluar daripada rumah aku aku gugur-gugurkan dosa. Gaji kira dak berapa langkah daripada rumah kita ke rumah Allah. Pergi balik kali dua. Berapa banyak aku gugurkan dosa. Bila musafir rumah aku mau bagi salam kepada aku dengan dahiyatul masjid musmaya dua rakaat musmaya sunat qabliyah musmaya fardu fardu yang tertentu dan musmaya lagi sunat ba'diyah yang ada ba'diyah mutau tak tak adalah waktu yang paling banyak sekali aku gugurkan dosa hamba aku iaitu ketika bersujud tak adalah waktu yang paling banyak aku gugurkan dosa hamba aku Iaitu ketika bersujud Kenapa muslim ini muslimah Kerana di waktu itu hamba ku Dia menghumbangkan anggota yang paling dia sayang sekali Nama dia muko Tak ada lah dalam banyak-banyak anggota yang kita jaga dan kita sayang Tak boleh nak main satu kali muko lah Kabar-kabar dia mari rumah aku Berhadapan dengan aku dia humbah muka dia dia letak atas orang pijak dengan kaki dia kapek Tapi dia letak muka dia. Dan seraya dia mengatakan, Subhana Rabbi Al-A'la wa bihamdihi, Maha suci mu ya Allah. Engkau lah yang maha tinggi segala-galanya. Tidak sayugianya aku yang bersifat Al-Ghafar. Bersifat Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Tidak mengampuni dosa hamba di waktu itu aku akan gugur-gugurkan dosa hamba. Bila dia sudah ringan daripada dosa-dosa, langsunglah dia pun mula merasa ringan untuk mari ke masjid. Rupanya yang memberatkan kita ini kerana banyak dosa. Bila aku gugur-gugur dosa dia, dia sudah mula merasa ringan. Bila dia merasa ringan, lambat saja bunyi orang pasal mengaji Quran di masjid. Dia sudah bersedia dan bergegas untuk mari ke rumah aku. Lambat bunyi muazzin, azan Dia berorak nak mari semaya, dia mahu Dan di waktu itu, dia mula rasa kemanisan mari masjid Dia sudah mula rasa kerinduan mari masjid Bila tak boleh mari masjid, dia berasa seolah macam tidak Tak lengkap hidup pada hari ini Pasal satu waktu pun tak mari Bila dia sudah jatuh cinta Rasa kemanisan dan kerinduan mari rumah aku dan di waktu itu Di waktu itu Aku letakkan dalam hatinya Dalam hatinya ada masjid Dan insya Allah Bila dia mati nanti Di antara tujuh golongan Satu daripadanya ialah Orang yang hatinya tergantung Di masjid Mudah-mudahan muslimin muslimat Kita termasuk dalam bulan ini InsyaAllah Ya mukallibal kulu syabid kulu ala tini, ku ala ta'ati. Wahai pembalik hati, tetaplah hatiku di atas agama. Kalau malam ni mu pilih aku, ya Allah. Pilihlah aku sehingga akhir hayat aku menjadi tetamu. InsyaAllah.